Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya berdiri di Dewan Yang Mulia ini untuk menyokong Belanjawan 2026 dan juga untuk mempertahankan prinsip kebenaran dan tanggungjawab dalam pengurusan fiskal negara. Belanjawan 2026 mencerminkan nilai dan keberanian kerajaan untuk berkata benar kepada rakyat walaupun kebenaran itu tidak popular. Kerajaan Madadi memilih disiplin dan tanggungjawab dan tidak menyerah kepada populisme murahan dan politik hipokrit seperti yang diamalkan pembangkang. Belanjawan 2026 di bawah ekonomi madani membuktikan bahawa kerajaan hari ini berani Tan Sri Pengusi, Tan Sri Pengusi. Saya belum masuklah duduk dulu. Nanti Tan saya Tan Sri Belum belum belum. Ini bukan standing order duduk. Tan Sri, saya tak bagi la duduk. Yang ini betul ah, yang betul ah. Tan Sri saya minta, minta duduk. tolonglah. Kalau kalau macam saya. ini saya maknanya duduk. saya juga boleh kata. Duduk duduk duduk, duduk, macam -macam duduk. Tak bagi laluan untuk petua, petua. Untuk maklumat dua-dua pihak sebenarnya cakap. Yelah boleh, boleh. Baik, untuk itu teruskan duduk. Mana dia boleh berkata-kata macam tu lah. Boleh? Boleh. Okey, kami juga akan berkata. Yelah bukan sekali ni, selalu berkata. Jalan, teruskan. Belanjawan 2026 di bawah ekonomi ini membuktikan bahawa kerajaan hari ini berani melangkah ke hadapan tanpa menipu rakyat dengan janji palsu. 470 bilion diperuntukkan 338.2 bilion untuk perbelanjaan mengurus, 81 bilion untuk pembangunan dan 30 bilion pelaburan oleh GYC. Semua ini dilakukan dengan defisit fiskal turun kepada 3.5%. Ini hasil keberanian untuk menstruktur semula subsidi, menapis perbelanjaan dan menolak politik Santa Claus pemangkang. Tetapi apa yang dilakukan oleh pemangkang? Mereka terus menabur janji seperti Santa Claus Kononnya mahu bagi RM500 sebulan ataupun RM6,000 setahun kepada semua isi rumah yang memulukan. Pendidikan percuma dan penghapusan hutang PTPTN. Kalau dikira ke semua ini, RM500 sebulan kepada semua isi rumah B40, RM3.6 juta kali dengan RM6,000. Bantuan itu sahaja mencecah RM21.6 bilion. Tambah lagi 2.1 bilion untuk pendidikan percuma dan 1.2 bilion untuk PTPTN. Jumlahnya 24.9 bilion. Soalan saya kepada Larut dan rakan-rakan PN. Dari mana datang duit ini? Dari langit, dari hutang, dari helikopter ataupun dari poket rakyat yang menipu? Inilah masalah pembangkang. Mereka tidak faham tentang ekonomi dan kewangan negara. Mereka menolak disiplin fiskal. Menolak tanggungjawab dan hidup di dunia khayalan Jika mereka benar-benar yakin Bentangkan belanjawan alternatif Tapi mereka tak berani Sebab mereka tahu Angka akan membunuh retorik mereka Bila berdepan realiti Mereka menyuruh di belakang propaganda. Tanseri dia suruh dia tanya menteri lah Kami tak boleh jawab pergi pihak ni Ni bajet negara ni Prosedur pun dia tak faham tu Tanseri ini for saya Saya minta jangan bagi kacau Tuan di Petua, kita sedang memulihkan luka yang mereka tinggalkan. Daripada 530 bilion pakej rangsangan tanpa apa-apa semakan, negara hari ini membayar faedah hutang mencecah 54 bilion setahun. Hampir 16% hasil kerajaan. Kita menabung 17 bilion tetapi terpaksa membayar faedah 18 bilion. Ini warisan mereka ini dosa fiskal yang diwariskan oleh kerajaan terdahulu yang hanya tahu berbelanja tanpa berfikir panjang. Sebaliknya, kerajaan Madani memilih jalan yang suka tapi betul. Kita mengurangkan defisit, menstabilkan inflasi, memperkukuh asas hasil dan memperkenalkan reformasi struktur seperti e-invoicing, subsidi bersasar dan peluasan skop SST. Ini langkah berani tetapi pembangkang mereka menentang semua sebab mereka tidak faham. Bagi mereka, populisme, populisma lebih penting daripada kemakmuran sebenar. Saya ingin mengingatkan Dewan ini. Politik yang tidak jujur dalam ekonomi adalah bentuk rasuah moral. Bila pembangkang menjanjikan sesuatu yang mereka tahu mustahil, ini satu pengkhianatan kepada rakyat. Tuan yang dipertua, dalam konteks rasionalisasi subsidi petrol RON 95, saya ingin menarik perhatian Dewan kepada kenyataan World Bank baru-baru ini, hari ini juga yang dilaporkan. Budang mempersoalkan andaian kerajaan berhubung anggaran penjimatan 2.5 bilion sehingga 4 bilion daripada pelaksanaan rasionalisasi subsidi RON 95. Ketua Ekonominya di Malaysia, Dr. Apruwa Sangin menyatakan angka penjimatan tersebut nampaknya bergantung besar kepada andaian bahawa warga asing dan golongan berpendapatan tinggi akan membayar harga pasaran penuh sesuatu yang mungkin tidak realistik berdasarkan corak penggunaan semasa. Kita perlu ketelusan dalam andaian asas pengiraan perlimbatan ini. Oleh itu saya menyeru supaya Kementerian Kewangan boleh menjelaskan kepada parlimen andaian sebenar yang digunakan untuk mengira angka 2.5 hingga 4 bilion tersebut dan sama ada ia hanya dapat dicapai sekiranya corak penggunaan petrol semasa kekal sepanjang tahun kalendar. Tuan Yang di-Pertua, dalam isu PTPTN saya menyokong keputusan kerajaan untuk mengecualikan bayaran balik bagi pelajar IPTA dari keluarga B40 dan M40 yang memperoleh izazah dan muda kelas pertama ataupun first class honours. Namun, kita tidak boleh melupakan pelajar IPTS yang juga cemerlang tetapi tidak mendapat tempat di IPTA. Mereka tidak kurang pintar namun telah didiskriminasikan oleh sistem sedia ada dan ditolak peluang untuk melanjutkan pelajaran di IPTA. Janganlah kita mendiskriminasikan pelajar IPTS kali kedua dengan menghadkan pengecualian PTPTN hanya kepada IPTA sahaja. Paling kurang saya cadangkan supaya pengecualian ini boleh diperluaskan kepada pelajar IPTS di institusi milik GLC seperti UTP, UNITEN, UNIKL dan juga termasuk TA, UMT dan UTA. Ini langkah adil dan meritokratik tanpa memberi tekanan besar kepada fiskal negara. Tuan dan Pertua, saya juga ingin menjelaskan kekeliruan tentang kenaikan 10% duty excise alkohol. Ramai di media sosial menuduh kerajaan menaikkan harga alkohol semayang 10%. Ini tidak betul. Sedangkan kesan sebenar kepada harga jualan hanya sekitar 0.5 sehingga 4%. Anggaran menunjukkan bil satu, satu tin akan naik 31 sen ataupun 3.88%, sparkling wine RM4.46 sebotol ataupun 0.5%. Wine akan naik RM1.73 ataupun 1.4% dan whisky RM4.95 ataupun 2.48%. Ini satu pelarasan minimum yang tidak membebankan rakyat. Tuan-tuan, semalam seorang ahli parlimen PAS telah membawa cadangan untuk mengharamkan alkohol dalam penerbangan Malaysia Airlines. Ini jelas politik moral hipokrit yang tidak menghormati realiti masyarakat masyarakat Malaysia. Jika ahli PAS menentang penghindangan alkohol di penerbangan PAS, mas, saya rasa tentulah ahli parlimen PAS juga menentang untuk menggunakan hasil excise alkohol untuk kementerian kesihatan. Kampang boleh bagi laluan bagi saya habis saya bagi sebab itu menyentuh bagi saya bagi saya, saya habis dulu, bagi saya habis, dulu. dulu. duduk duduk dah apa masalahnya sekarang ni bagi saya habis salah perjanjian. ke saya cakap bagi saya habis saya di parlimen hak saya untuk bersuara minta maaf ini floor saya bagi saya habis awak pun cakap begitu awak menyentuh pas yang berhormat minta saya nak bagi tapi bagi saya habis dulu Eh, campak apa sebentar duduk dulu semua duduk tak boleh bagi itu yang berhormat kalau nak tanya tanya elok saya kan ada di sini baik Jangan Baik buat tak Boleh. Hancur kita. Boleh, boleh saya minta Kalau izin untuk cakap. Kalau hancur. Kadang-kadang Wabi cakap dia tak suju, Kadang-kadang dia cakap Wabi tak. Minta lah teratur Kita kena ada peraturan. Sebab okay, ini, okay, saya okay. di sini. Minta maaf. Tan betul. Duduk dulu. Dia kata akan dia bagi peluang. Wabi bangun. Okey. Tegun lompat lagi tak boleh Wabi. Tak boleh. Okey. Silakan kapal. Ya. Nak bagi tidak laluan? Saya, habiskan dulu. Bagi saya dia sampai bagi. dia bagi. Ya, saya akan bagi. Lepas Jadi, cakap habis dia bagi. Boleh wabi? Boleh. Okey, go ahead. Ya, untuk mengelakkan ahli parlimen pas untuk mempolitikkan isu duty excise alcohol, saya cadangkan agar hasil daripada duty excise alcohol disalurkan kepada tabung khas sekolah monakula, bukan ke akaun disatukan. Ini seperti hasil daripada special draw. Biarlah hasil ini kembali kepada pendidikan dan perpaduan, bukan menjadi bahan politik moral pihak tertentu. Ya, saya okay, maklum, Adakah ambil. setuju? Terima kasih assistant Cakap pelan-pelan, slow slow. Okay. Stady, steady steady. Oh, Ada di quorum dalam masa Inggeris, di quorum. Okey. Ha. Mungkin kadang-kadang bila menyentuh tu kan. Ha. sebab saya yang bawa isu tu. Ha, cakap cakaplah. Baik, eh uh, Kampar. Um, apakah pandangan Kampar meminum arak ini boleh dalam keadaan yang selesa dan selamat kepada semua yang minum arak dan juga orang di luar sana. Dan isu yang saya saya bangkitkan gitu adalah di dalam flight tersebut ada orang Islam. Salah ke saya berkata sebegitu? Dan saya ahli parlimen, saya ada hak untuk bercakap. Saya pun mewakili rakyat. Kalau YB Kampar kata mewakili rakyat, saya pun mewakili rakyat. Tak ada salahnya. Baik, cantik soalan tu. Kampar jawab. Kira okay, dia tak berani Jangan emosional Kampar. Ya. Jawab lelok. Ya, dia, dia tak berani jawab. Saya kata kalau dia nak ban alkohol di flight mask, adakah dia setuju sama ada hasil daripada duty excise alkohol juga disalurkan kepada tabung khas sekolah menikul. Dan sebab ini dia akan dipolitikan. Tak apa, saya nak teruskan. Tuan Baik, ini betul. Ya, okay, saya teruskan. Silakan, Saya tanya berkenaan dengan isu alkohol ini di, di penerbangan ataupun flight mask. Cadangan sekiranya di, uh, dipersetujui untuk uh, tidak serve alkohol di penerbangan penerbangan. Sudah adakah Kampah berpendapat bahawa ini boleh menjejaskan ekonomi uh, negara sekiranya uh, dari segi uh, uh, pendapatan, it can also have a negative impact on uh, tourism uh, orang yang akan uh, uh, mungkin menempah flight-flight mask dan sebagainya Apakah pandangan Kampah uh, sekiranya alkohol ini uh, dilarang? Uh, dari, ...di penerbangan-penerbangan dari segi ekonomi dan juga uh, pelancongan. Masih. Ya, uh, Muhammad uh, Zansri. Saya pernah pergi ke Jordan, saya pernah pergi ke ne Turki, negara-negara Islam ini... ...dan juga menaiki kapal terbang uh, Turki dan juga Jordan Airlines dan sebagainya. Mereka ini, uh, Pramaguri ini adalah Muslim dan di dalam uh, kapal terbang ada mus, uh, penumpang muslim dan non muslim tak ada masalah Kenapakah kita sekarang nak pangkinkan uh, pas nak pangkinkan isu ini sekarang sedangkan kita mahu mengalu-alukan uh, pelancong Tumpah. dari pe se seluruh dunia untuk Tumpah. datang Tumpah. Malaysia pada tahun depan untuk tahun melawat Malaysia uh, dengan izin uh, Tansi speaker dalam penerbangan emirates terkenal apa nak bagi tak jerutong Ya, penerbangan Emirates yang terkenal di seluruh dunia, Emirates. Ada juga uh, minuman alkohol uh, dihidangkan. Terpulang pada kita lah, sama ada kita nak minum atau tidak. Kadang-kadang ada orang yang orang Hindu yang tak minum, ada orang Hindu yang minum. Ada orang Buddha yang tak minum, ada orang yang nak minum. Jadi terpulanglah kepada individu itu sama ada nak minum atau tidak. So, mengenakan larangan tersebut di atas Malaysia Airlines memang akan menjejaskan Uh, isu ekonomi bagi pihak Malaysian Airlines yang menerbang ke seluruh pelusuk dunia Tan Sri Terima kasih Baik Kapa Tan Sri si. yang betul Kapa betul, ada 2 minit lagi Saya Adik. tak bagi so saya tak cukup masa Sikit Saya tak sampai separuh tinggal 2 minit saja Saya okay. rasa ini soalan Kewangan ataupun soalan komersial bagi mas Orang politik kita jangan campur masuk Bagi lah ah, pihak mas lagi untuk tadi. buat keputusan mereka Saya teruskan Pari buntar, pari buntar Kampar, pari buntar Cukup lah, cukup lah isu ni Saya tak hampir, tak hampir separuh Okay, Cukuplah, sikit cukup je, lah, cukup lah. Nanti pakai masa untuk bahas, you bahas. Ini masa betul. Saya, saya, bagi, tak bagi. saya, saya tak bagi, saya tak bagi. Saya minta, saya minta. So, cukup. Saya tak cakap bagi, saya tak bagi. Boleh, boleh bagi tak? Tak bagi, tak bagi. Duduk, duduk, duduk. Tuan Yang Takut ke? saya ingin menarik perhatian apa? kepada isu tenaga nasional berhad yang baru-baru ini membuat keputusan elok, untuk tidak merayu keputusan saya, saya. Mahkamah Persekutuan berhubung pertikaian cukai bagi tahun taksiran 2018. Mahkamah Persekutuan telah memutuskan bahawa TMB sepatutnya menuntut pelepasan cukai di bawah jadual 7B dan bukan jadual 7A, Reinvestment Allowance. TMB telah menerima keputusan itu dengan penuh tanggungjawab dan akan menuntut semula pelepasan cukai di bawah jadual yang betul. Ini membuktikan bahawa dakwaan ahli parlimen Ahitam hitam bahawa tuntutan cukai 10.6 bilion terhadap TMB kononnya ini satu rompakan siang hari ataupun tax robbery adalah tidak berasas sama sekali. Saya menuntut agar beliau memohon maaf secara terbuka kepada rakyat atas tuduhan palsu yang menjejaskan imej lembaga hasil dalam negeri dan juga kementerian kewangan. Jangan kerana mahu serang kerajaan, institusi negara dijadikan mangsa fitnah ini politik tidak bertanggungjawab yang mesti ditolak oleh rakyat. Tuan yang dipetul, saya juga ingin menyentuh isu keselamatan di sekolah. Pagi tadi, satu kejadian tragis berlaku di bandar utama Petaling Jaya. Apabila seorang pelajar tingkatan 4 telah ditikam hingga mati oleh seorang pelajar tingkatan 2 di sekolah yang sama. Kerajaan kejadian berlaku sekitar jam 9.30 pagi. Suspek lelaki dilaporkan bersenjatakan pisau Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Ismail berkata, ini kejadian yang amat menyayat hati. Kita masih menyiasat motif sebenar. Apa yang menyedihkan ialah pelajar perempuan berusia 16 tahun meninggal dunia di tempat kejadian. Persoalannya, bagaimana murid tersebut boleh membawa pisau ke dalam kawasan sekolah dan tidak ada apa-apa langkah Pencegahan keselamatan untuk mengelakkan tragedi ini berlaku Saya mendesak Kementerian Pendidikan Supaya memperketat kawalan keselamatan di semua sekolah Dan memastikan keselamatan pelajar menjadi keutamaan utama Sekolah harus menjadikan tempat paling selamat bagi anak-anak kita Tuan dan Pertua Baru-baru ini, Ahli Parlimen Tasik Gelugor Mendakwa bahawa beliau mempunyai maklumat Bahawa video Azmi Ali adalah tulis. Menurut Session 202 kanun keseksaan. Sesiapa yang mempunyai pengetahuan tentang suatu kesalahan tetapi gagal melaporkan kepada pihak berkuasa boleh dianggap bersalah. Jadi saya minta ahli parlimen Tasik Gelugo sebagai pengubah undang-undang janganlah kita melanggar undang-undang. Laporkan apa-apa bukti yang anda ada kepada pihak polis. Tuan ini betul. Saya juga ingin menegaskan bahawa kelemahan dalam undang-undang anti lompat parti mesti dibetulkan segera. Bersatu yang dulu menentang klausa yang membolehkan pemecatan mengosongkan kerusi kini menanggung akibatnya. Apabila ahli mereka dipecat, mereka masih kekal sebagai ahli parlimen. Kini mereka merasa sendiri racun yang mereka bancuh dulu. Saya mendesak kerajaan meminda undang-undang supaya mana-mana wakil rakyat yang dipecat oleh parti Hilang kelayakan segera merta Demokrasi mesti dilindungi eh? daripada pengkhianatan mandat rakyat. Kampar, okay. ini parti ini orang lah. Jangan awak sibuk-sibuk. saya ingin Come menyentuh. Lah. Saya tak habis lagi. Saya banyak isu tak bangkit. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. duduk saya, ingin Robin. menyentuh. Saya ingin menyentuh isu 7 pemain bola sepak heritage yang diberikan taraf kewarganegaraan Malaysia. Media telah melaporkan bahawa salah seorang pemain Macucha Telah kembali ke Argentina Selepas penggantungan FIFA Soalan saya okay, Adakah ketujuh-tujuh pemain tersebut Telah melepaskan Kewangan negara asal mereka Kerana Perlembagaan Persekutuan Tidak membenarkan Dui kewangan negaraan Kita tidak menentang sumbangan mereka Tetapi undang-undang mesti terpakai Kepada semua tanpa dua dajat Tuan-tuan, okay. siap-siap gulung Tuan dan Pertua, pembangkang hari ini suka menuduh, suka mengecam. Tapi diberi tanggungjawab, mereka gagal. Zaman mereka memerintah, ekonomi jatuh. Pelabur lari. Parlimen ditutup. Hutang melonjak. Mereka menjerit soal kos sara hidup. Mereka menuduh kerajaan gagal kawal harga makanan. Tetapi zaman mereka lah, inflasi berada pada paras paling tinggi, gaji tidak naik dan projek pertanian tidak sampai ke sasaran kini mereka di luar pagar bersandiwara seolah-olah suci daripada dosa ekonomi. Mereka lupa rakyat masih ingat siapakah yang melemahkan institusi, siapakah yang memanipulasikan GLC, siapakah yang memecah belakang rakyat demi kuasa. Kerajaan Madani bukan sempurna, tetapi kita berani berubah. Kita memotong ketirisan, kita mansuhkan subsidi buta, kita tambah ketulusan dalam kontrak kerajaan Dan memperkukuhkan sempadan integriti PN hanya tahu melau tolak rasuah Tapi dalam masa sama Berpeluk dengan pemimpin dan disiasat SPRF okay. Inilah hipokrasi yang paling Kampang. besar Dalam politik Malaysia Cakap lain, buat lain okay. Tuan ini betul, saya habis Perenggan terakhir Dah. Belanjawan 2026 adalah pelan jangka panjang Yang mengawal hutang Memupuk inovasi Memperkukuh PMKS Dan memperkelaluan. laluan kepada pelaburan bernilai tinggi seperti semikonduktor, tenaga hijau dan AI. Ia adalah pelan yang menyiapkan Malaysia untuk dekat akan datang. Sebaliknya PM hanya tahu menyiapkan poster untuk pilihan raya akan datang. Kita mesti sedar bahawa kejatuhan sebuah negara tidak bermula dengan defisit fiskal tetapi dengan defisit moral. Bila pemimpin lebih sibuk menipu rakyat daripada mempaiki dasar, maka masa depan negara tergadai. Sebab itu, saya meniru semua ahli parlimen khususnya yang masih jujur dalam pembangkang. Bangkitlah daripada politik murahan. Negara ini milik kita semua. Marilah sama-sama kita menyokong pelajaran 2026. Sekian terima kasih.